Hi friends, ini nama kita simple recipe inda kam paneer fry. Simple aite re paneer fry inda kam evening snack aite. Ini dah 2 paket re paneer a, adengan ni alat re aite cutting kena aja. Paneer cutting itu macam inda, ni nama kita elke re batter inda kiri, re 10 minit a elke kudara makanan. Ini dah corn flour re 3 spoon a. Pena tayar 2 spoon, kurmalugu padi 1 teaspoon, garam masala, kasturi methi, pena dah inji pachamalaga padatuli, itu mungkin gurih 1 paste agan. Jeeraga padi 1 teaspoon. Kurang malu bodi itu ni dah, nampak macam malu bodi ira, baru tis. Ni ada ni pagi tu ni lalu upot itu, nampak dah naik, dah, okay. Dari 10 minit tu paneer, lalu periti itu dari 10 minit tu baca. Paneer kah masala kudel dengan kudara macam ni deh. Ini nampak ada ada yogurt silu mukitnya, enaklu fry juga. The yogurt sun ayam orang jahat itu dia, orang plain yogurt sun. Tu masala dekat nanti lagi rumah mana dia. Dah ini kan brown na mana brown na ayam nak kerja fry ayam kaya. Ni tu boleh nak kerja semua fry cheese kerja, orang silumuk kita. Semua fry cheese juga ini, paneer fry ready. The red chilli sauce, kodina chutney, mayonnaise, ini dia apa macam ni kaki kan? The red chilli sauce na, apa ini dia apa dipi itu kaki kan? Angan. Balai re tasty aite, easy aite, baka macam na, perut 4 mani balahara. Simple paneer fry. Semua orang kustomai ini jadi kena. Thank you.